yang berhormat Remang. Satu jam. Terima kasih Tuan dan Tua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai wakil pertama daripada pembangkang, saya akan berusaha untuk memberi kupasan secara menyeluruh terhadap belanjawan ini dalam masa yang diberikan. Apakah maksud 52.73 bilion itu? Dia ambil bajet masa mereka buat dulu untuk dimasukkan dalam bajet. Saya puji pelaksanaan peraturan baru agar syarikat tersenarai memaparkan maklumat di dalam laporan. YB Lim Guan Eng, the Malaysian Finance Minister, with us on the grill this morning for what is essentially Malaysia's first ever discussion on BFM with the Finance Minister. Masalah di hadapan majlis ialah insentif percukaian, ada segala insentif kerana